Kopi lah sebenarnya adalah satu perkara yang sangat disukai oleh para salihin. Kopi dalam bahasa Arab al-qahwah. Al-qahwah sampai di Terengganu jadi kaul. Dah, orang tua bagi kaul, air kaul. Datang daripada bahasa Arab al-qahwah. Dan dikatakan asal-asal pokok kopi ini datang daripada Habasyah. Datang daripada Ardul Habasyah. Kemudian ditanamkan di Ardul Yaman. Banyak ditanamkan. Ada seorang syekh ni daripada Yaman, dia pergi dekat Habasyah, dia tengok orang Habasyah ni minum satu minuman dan dibawa balik tanaman tu pergi ke Yaman dan ditanam. Maka merebaklah tanaman kopi di situ di Yaman. Maka terkenallah, dikatakan asal biji kopi adalah daripada Yaman. Dikatakan orang pertama yang membuat kopi dikatakan satu syekh Abu Hasan Ali bin Ahmad ataupun apa saya lupa nama dia, Asyadzuli, daripada tarekat Syadziliyah, yang mula-mula mengasaskan kopi. Tapi bukan sunnah Nabi SAW lah. Zaman Nabi tak ada kopi. Cuma kenapa orang-orang salih ni mereka suka akan kopi ni, sebab menjadi sebab dan bantuan untuk mereka boleh berjaga malam. Jadi orang-orang salih antara perkara yang mereka sangat-sangat suka adalah berjaga malam, ihya'ul lail, qiyamul lail. Sampai ada di kalangan mereka yang mengatakan tak adalah perkara yang paling menyedihkan aku setiap hari melainkan terbitnya fajar. Tak ada benda yang menyedihkan aku setiap hari melainkan bila terbit fajar. Maksudnya bila dah keluar siang ni, dah habis dah waktu aku untuk berdua-duaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka para salihin menggelarkan kopi sebagai khamratus salihin. Khamr yakni asalnya arak lah, arak orang-orang salih. Tapi di sini perlu difaham dengan jelas, bukan arak yang memabukkan, tapi arak yang membantu dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ulama fuqaha mengatakan segala perkara yang membantu kita untuk beribadah, maka itu menjadi sunat. Segala perkara yang boleh bantu kita untuk buat ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka hukumnya adalah sunat. Seperti menggunakan mikrofon ni, kalau kita boleh sampaikan ilmu lebih jauh dengan menggunakan mikrofon, dengan menggunakan live, dengan menggunakan sosial media yang kita ada, maka menggunakan perkara itu jadi sunat kerana membantu orang untuk kenal akan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada satu falsafah yang menceritakan tentang qahwah ini. Dikatakan al-qaf, di qahwah itu diambil dari perkataan al-qut. Qahwah, qafnya itu diambil dari perkataan al-qut, yakni makanan. Waw tamar betah. Qaf adalah daripada al-qut, makanan. Dan diambil dari perkataan al-huda, yakni hidayah bagi orang yang diberikan hidayah oleh Allah SWT. Dengan sebab kopi itu dia dapat hidayah, yakni dengan sebab kopi dia berjaga malam, dia beribadah, Allah berikan dia ilham dan juga hikmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga al-wud, waw daripada al-wud yakni mahabbah, kecintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu orang-orang soleh mereka suka minum kopi sebab membantu mereka untuk mereka bangun malam, sehingga mereka boleh ekspresikan cinta mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui kopi tersebut. Dan tak yang akhir ataupun yang belakang sekali itu diambil daripada kata al-hiyam ataupun berjaga malam. Jadi itulah sedikit falsafah tentang kopi ini. Asalnya kopi ini adalah minuman orang-orang saleh, tetapi bila dah tersebar ke seluruh dunia, ada setengah-setengah orang yang menggunakan perkara yang asalnya baik untuk tujuan yang tak baik. Mereka menggunakan kopi untuk berjaga malam, buat perkara maksiat waliyadzubillah subhanahu wa ta'ala. Maka perkara yang ada di depan kita, sama ada kita gunakan untuk perkara kebaikan ataupun perkara keburukan. Satu kisah ketika ditarik dahulu, dikatakan sebelum masuk lampu mentol ni, ketika zaman orang masih lagi pakai lampu pelita, pakai minyak, masih lagi pakai pelita, tiba-tiba hari itu dimasukkan satu biji mentol yang baru. First time masuk mentol dan elektrik ke taring, maka seorang Habib, dikatakan Habib Alwi bin Syihab, dikatakan untuk apa mentol ni buat masuk ke taring? Katanya Habib, ini mentol ni boleh digunakan untuk menceluarkan tempat kita, senang tak payah pakai pelita dah. Kata Habib, untuk zaman aku jangan bawa masuk lagi. Sebab apa? Dengan sebab lampu ni lah banyak orang boleh buat maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi terpulang kepada penggunaan kita. Seperti pisau, kalau kita beli digunakan untuk memotong daging, digunakan untuk perkara yang bagus, maka tidak ada masalah. Tapi pisau tu juga boleh menjadi sebab untuk kita berbuat jenayah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka segala apa yang Allah berikan kepada kita daripada nikmat yang kita ada, minuman kopi, ada kedai kopi, ada kita kata sosial medianya, ada internetnya, ada handphonenya, bergantung untuk apa kita gunakan perkara tersebut. Kalau perkara itu membantu kita untuk dekat kepada Allah, maka ini adalah perkara yang dipuji dalam syarak kita. Jadi moga-moga kita harapkan
Setiap sedutan kita minum kopi ini Allah berikan ketaatan kepada kita, insya-Allah. Jadi sebelum minum kopi kita niatkan, ya Allah, dengan berkat aku nak minum kopi ini, moga-moga kopi ini memberi aku cerah mata untuk berjaga malam contohnya, cerah mata untuk menuntut ilmu contohnya, cerah mata untuk hafal Quran contohnya. Jadi setiap apa yang kita minum, yang kita makan, kalau kita niatkan dengan niat yang baik, akan menjadi pahala, berubah daripada adat menjadi kepada ibadat. Wa man nawa bi aklihi alquwa li ta'atillahi lahu faqad nawa. Siapa yang makan dengan niat untuk menambahkan kekuatan beribadah, maka setiap makanan yang masuk dalam perut dia menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.